Okay, so untuk soalan example 3, buktikan bahawa tangent kuasa 2x tolak secant kuasa 2x tambah 2 sama dengan cosecant kuasa 2x tolak cotangent kuasa 2x. Okay, so dekat sini kita akan buktikan bahagian kiri akan sama dengan bahagian kanan. Alright, so soalan ni dia akan dapat nilai selepas kita ringkaskan. So kita tunjukkan. Okay, so daripada kiri, tangent kuasa 2x tolak secant kuasa 2x tambah 2. Okey, dekat sini kita nampak yang ini, tangent kuasa 2x tolak secant kuasa 2x. Sebenarnya dia adalah formula untuk identiti. Okey, so kita tengok formula untuk identiti. Yang kedua, secant kuasa 2a sama dengan 1 tambah tangent kuasa 2a. Okey, untuk yang ini kita boleh nampak, kita boleh adjust tangent kuasa 2a tolak secant kuasa 2a dengan cara secant kuasa 2a ni pergi ke sebelah sini. Alright, so dia akan dapat tangent kuasa 2a tolak secant kuasa 2a. 1 pergi ke sebelah kiri, so dapat negatif 1. So dekat sini kita nampak tangent kuasa 2a tolak secant kuasa 2a sama dengan negatif 1. So bahagian masukkan negatif 1 ini ke dalam tangent kuasa 2x. So kita akan dapat negatif 1 tambah 2. Negatif 1 tambah 2 kita akan dapat 1. So yang ini yang kita kata selepas kita ringkaskan kita akan dapat satu nilai, iaitu bernombor. Okay, so kalau yang kita dapat bernombor, maksudnya dekat right hand side, bahagian kanan, kita pun kena tunjuk kita dapat nombor. Right, so untuk sebelah kanan, sebelah kanan adalah cosecant kuasa 2x tolak cotangent kuasa 2x. Okay, so untuk cosecant, kita tengok huruf ketiga, S. So maksudnya dia adalah songsangan untuk sin. So maksudnya dia ialah 1 per sin kuasa 2x tolak, ok, cotangent, tengok huruf ketiga, tangent kan, maksudnya dia songsangan bagi tangent, 1 per tangent kuasa 2x. Ok, so dekat sini 1 per sin kuasa 2x tolak 1 per tangent kuasa 2x. Kita akan guna konsep tangent x sama dengan sin per cos. Ok, so kalau tangent kuasa 2x, dia sebenarnya sama dengan sin kuasa 2x per cos kuasa 2x. Alright, dan disebabkan dia adalah songsangan, jadi kita terbalikkan atas dan bawah. So dekat sini kita akan dapat cos kuasa 2x per sin kuasa 2x. Alright, so sama dengan, okay, bawah sudah sama, jadi kita jadikan satu penyebut, sin kuasa 2x. Atas akan dapat 1 tolak cos kuasa 2x. Okay, so untuk 1 tolak cos kuasa 2x, kita akan guna konsep identiti yang first. Okay, yang first iaitu sin kuasa 2a tambah cos kuasa 2a sama dengan 1. So kita ambil dekat sini, sin kuasa 2x tambah cos kuasa 2x sama dengan 1. Jadi sin kuasa 2x sebenarnya sama dengan 1 tolak cos kuasa 2x. So 1 tolak cos kuasa 2x dia boleh samakan dengan sin kuasa 2x. So jawapan atas tu akan jadi sin kuasa 2x. Okey, bawah itu memang sin kuasa 2x. So dua nombor ini kita boleh potong. Apabila potong kita akan dapat 1. Okey, so sebelah kanan pun kita dapat 1. So kita boleh kata maka tangent kuasa 2x tolak secant kuasa 2x tambah 2 yang left hand side sama dengan right hand side. Cosecant kuasa 2x tolak cotangent kuasa 2x sama dengan 1. So kita dapat terbukti.